Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabung datang depan kita, kita tak nak bagi orang nampak kita sedekah. Ya. Soal kita sedekah orang nampak tak apa, tapi kita boleh sembunyikan nilainya. Ya. Jangan kipas-kipas duit warna purple. Ya. Bungkus dulu masuk. Ya. Jadi kita selok ya, duit purple ke, duit warna biru ke, kan ya. Jadi kita nilai tu kita sembunyikan. Dan itu juga tuan-tuan, kita jangan hanya sedekah bila tabung datang. Sebab tu di antara sedekah yang Allah cintai adalah sedekah pada golongan miskin yang tidak meminta-minta. Tadi tabung tu datang, tabung tu minta, ya. Tapi kalau tuan-puan boleh cari tabung yang tak bergerak, insya-Allah dapat dirahsiakan. Ya, ataupun cari orang yang tidak meminta-minta tapi kita tengok latar belakang dia, kita dekati dia, kita bagi dia sedekah pada waktu yang semua lain tak tahu, akan jadi rahsia insya-Allah. Ini saya jawab sama jugalah ya, dengan nak riak dan sebagainya, nanti saya sebut sikit sebanyak. Wallahu a'lam, ada satu perkara yang saya rasa nak share dengan tuan-puan. Sama ada boleh dikaitkan dengan rahsia ke tak rahsia tadi. Amalan kita ni tuan-puan, kalau kita niatkan harapan dan tujuan kita adalah Allah, itu akan mengangkat kualiti amal tersebut. Ya. Saya bagi contoh, ada seorang ulama yang diberikan mimpi oleh Allah Azza wa Jalla untuk dia melihat di antara amalan yang Allah redha sangat dengan dia adalah dia selalu menyisihkan sedikit makanan tiap-tiap hari untuk dimakan oleh kucing. Ya, dia selalu menyisihkan makanan tiap-tiap hari untuk kucing, bukan yang dah baki bagi kucing ya, memang dia sisihkan. Dan dia bertanya, kenapa amalan itu, dia tanya pada guru dia yang lain, agak-agak kenapa amalan itu pula yang aku sampai termimpi-mimpi di antara amalan yang Allah terima. Maka jawab guru dia, sebab ketika mana kau bagi kucing makan, kau tak pernah harap kucing tu cakap terima kasih. Ke tuan-puan bagi kucing makan pun harap juga terima kasih. Say thank you, meow meow, say thank you. Tak. Betul tak? Perasan tak? Kita kalau buat kebaikan pada binatang, binatang tak boleh buat apa pun kat kita. Selamba je muka dia. Ya? Senyum pun tidak kucing kita. Jadi tengok tuan-puan, amalan yang benar-benar kita meletakkan tujuan, harapan, timbal balik hanya daripada Allah, itu yang mengangkat amalan tersebut. Soal rahsia tak rahsia itu secara teknikal lah. Sebab itu amalan kita kena, macam tadi Ustazah Mas pun dah sebut, kena ada amalan yang rahsia. Sebab banyak juga amalan tak boleh nak rahsia. Tadi macam Hajah tanya, nak pergi masjid, kenalah jawab. Ya, nanti kan kalau jawab pergi masjid, riak pula. Sebenarnya kalau kita sudah melakukan benda yang baik, kita jawab yang benar, terpulanglah pada penerimaan yang lain. Ya, asalkan yang kita buat tu benda yang baik, jangan buat benda tak baik. Apapun, ada satu syekh namanya Ibrahim An-Nakhai. Ini mungkin satu sisi yang lain. Ibrahim An-Nakhai ini syekh yang buta tuan-puan. Ada anak murid dia hampir buta, maknanya rambut teruk sangat. Satu hari mereka nak berpergian. Jadi anak murid dia yang rambut teruk sangat macam nak buta dah ni, pegang tangan dia. Mari ku pimpin kamu wahai tuan guruku. Tiba-tiba tuan guru dia Ibrahim Nakhai kata apa? Tak apalah, tak payah. Saya fikir lebih baik kita pergi asing-asing, kita ikut jalan lain-lain, kita usahakan untuk sampai dengan cara kita sendiri. Jadi anak murid dia heran. Kenapa guru? Kenapa kita tak nak pergi sama-sama berpimpin tangan? Dia kata sebab aku tidak mahu nanti bila orang lain melihat kita, orang lain berkata-kata yang tidak baik. Mereka kata apa? Tengok, dua-dua tu buta tu. Ya, dua-dua tu kalau seorang masuk longkang, dua-dua masuk longkang tu. Patutnya dia tak tolonglah kat orang jelek. Ini dia tak tolong sesama anak buta. Kata anak murid dia, bila guru cakap macam tadi, baguslah tu tuan guru. Bila mereka umpat kita, kita dapat pahala. Ini ayat ni banyak Ustaz dengar, Ustaz baca dalam media sosial. Bila netizen komen, I tak kisah, you komen I dapat pahala. Ya, you komen I, pahala you I dapat, dosa I you ambil. Tuan-puan,
pahala orang. Itu Tuan Guru tadi ajar. Ya, jadi kalau kita dah buat benda baik, tak apalah orang nak kata apa benda pun, ya. Tinggal lagi benda yang saya nak sebut, kalau kita buat benda tidak baik, sebenarnya salah kita memberi ruang kepada orang lain untuk fitnah kita. Ya, untuk bersangka buruk dengan kita, atau benda yang kita buat tu hampir kepada fitnah. Ya, jadi tuan-puan, mungkin ini tambahan sikitlah ya daripada jawapan tadi, supaya kita pun selain daripada kita nak baiki hati kita, bantu orang lain baiki hati mereka juga. Ya, jangan tunjuk sebarang keadaan yang nanti orang pun mengata yang buruk kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ketika mana dengan isteri baginda Safiyah, ya, berjalan malam, tiba-tiba ada sahabat-sahabat lain yang lalu bertentangan dengan Nabi, dan bila dia lihat Nabi dengan seorang wanita pada waktu malam, tiba-tiba sahabat tu macam laju-laju nak jalan tinggalkan Nabi. Nabi terasa sesuatu dalam jiwa Nabi. Nabi panggil sahabat tu. Nabi kata, ini isteriku Safiyah. Jadi ditanya, kenapa Nabi kena cakap ini isteri? Nabi pun sebut benda yang sama, tuan-puan. Apa dia? Sebab aku tidak mahu akhirnya nanti tersebar fitnah. Tengok banyak benda yang kita kena jaga, kan? Ya, okey, itu satu respon. Kemudian yang terakhir, soal apa tadi? Macam mana kita nak memaafkan, ya, nak redha. Satu, tuan-puan, kalau kita melihat kepada peristiwa yang berlaku kepada Nabi SAW sendiri dalam peristiwa Fathu Makkah, ya, Nabi SAW dalam peristiwa Fathu Makkah, bila balik semula untuk buka kota Makkah, Nabi kembali ke Makkah dalam keadaan Nabi berdepan dengan orang-orang kafir Quraisy yang halau Nabi dan umat Islam, sahabat-sahabat Nabi yang telah ambil harta, lelongkan, ambil duit, bakar rumah apa semua. Kita tahu, ya, betapa zalimnya yang mereka lakukan kepada Nabi dan seluruh, ya, umat Islam yang bersama dengan Nabi SAW. Pada hari kehebatan Nabi SAW dengan tentera Islam kembali kepada kota Makkah, ya, yang dinamakan sebagai Fathu Makkah. Ketika itu tentera Nabi SAW dengan seluruh, ya, kehebatan persenjataan segala-galalah yang menyebabkan orang kafir Quraisy berada pada keadaan yang paling naif sekali, takut sangat. Dan mereka berkira-kira, kalaulah rumah Khadijah pun mereka jual, ambil duit, ya, lepas tu banyak lagi lah yang mereka buat, bunuh dan sebagainya. So mereka menyangkakan pastilah hari itu adalah hari mereka akan dihukum pancung. Ya, hari itu adalah hari mereka akan dimusnahkan. Sebab apa? Mereka tahu betapa zalimnya yang mereka buat kepada Rasulullah SAW. Terlalu zalim. Tetapi pada peristiwa Fathu Makkah telah mengungkap jiwa besar Nabi SAW. Bila Nabi tanyakan kepada orang-orang kafir Quraisy tersebut, "Madza tadhunnun anni fa'ilun bikum?" Apa yang kamu sedang sangkakan aku akan buat pada kamu? Maka ada orang kafir Quraisy tu tak berani nak angkat muka. Tak ada kekuatan, tuan-tuan. Ya, "Madza tadhunnun anni fa'ilun bikum?" Kamu fikir apa aku akan buat pada kamu? Tak berani jawab. Mungkin dalam hati masing-masing memang kita matilah hari ini. Kita kena jual, kita kena tawan, kita kena macam-macam, tuan-tuan. Tetapi akhirnya Nabi kata apa? "Fantaliqu innakum muntaliqun." Beredarlah kamu semua, sesungguhnya kamu diberikan peluang untuk beredar. Tak ada buat apa-apa. Tak ada hukuman. Tak ada balasan daripada Nabi SAW. Tak ada pancung, tak ada bunuh, tak ada ikat, tak ada apa. Fantaliqu intaliqu fa innakum muntaliqun. Kamu semua dibebaskan. Pergilah. Carilah kehidupan. Dan peristiwa itu menyaksikan, tuan-puan sekalian, berbondong orang-orang kafir Quraisy ketika itu akhirnya menerima ajaran Islam. Ya, mengucap syahadah di hadapan Nabi SAW. Itulah jiwa besar Nabi SAW. Baik, Muslimat Masya Allah Ta'ala, kita nak dengar sekali lagi tak sedikit daripada Ustazah kita di sana? Boleh dengar? Kita tak larang dah, kata sampai di syurga. Belumlah sikit. Baik, muslimin-muslimat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, ya, mudah-mudahan Allah merahmati pertemuan kita. Kita semua ni memang hamba Allah yang sangat lemah, ya. Kita berharap
kita berharap buah tangan kita balik daripada majlis ini adalah maghfirah dan juga taqwa. Ya, Allah bagikan kita keampunan dan Allah berikan kita hati yang bertakwa kepada Allah. Para muslimat sekalian, tadi Ustaz komen sikit respon ya bila Kak Mas kata Allah uji kan ya, tanda Allah sayang betul. Dan dalam Quran, dalam surah Fussilat, tadi saya cari surah Fussilat ayat 51. Allah menceritakan tentang manusia ni. Kita semua ni lah, perangai kita ni Allah bagi tahu. Ya, sebab itu kita kena redha, selalu terima sesuatu daripada Allah sebagai yang terbaik. Kalau tak, kita cenderung dengan perangai manusia yang lupa daratan. Allah sebut dalam ayat 51 surah Fussilat, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu asy-syarru fadhu du'a'in 'arid. Dan apabila kami berikan nikmat kepada manusia itu, bagi senang, bagi lapar, bagi sehat, bagi kaya. Ya, ada orang tuan-puan tak sempat berdoa, nikmat dah sampai. Anak baru umur 15 tahun. Ya, anak umur 15 tahun, orang dah booking dah anak dia. Ada macam tu. Lawannya anak Kak Nak. Kita pun ada anak lelaki tau. Dah booking lah tu. Ada orang tuan-puan dah nak menopause dah berdoa lagi, bagilah jodoh ya Allah. Ya. Dan dekat benar nak ambil dan kan ya. Berdoa. Ada orang tak sempat doa Allah bagi dah. Beza-beza kan takdir masing-masing. Dan Allah sebut dalam ayat ni, manusia tu bila aku lapangkan rezekinya, bila aku bagi nikmat pada dia, apa yang berlaku? A'rada wa na'a bi janibi. Mereka berpaling daripada jalan cinta Allah tadi. Wah, senang. Ya, semua benda dapat, doa pun tak sempat. A'rada, mereka berpaling. Wa na'a bi janibi, mereka menjauhi Allah Azza wa Jalla. Ramai orang tuan-puan yang tak nampak jalan ke masjid, tak tahu, tak perasan, tak nampak banner, tak nampak, tak dengar, semua tak. Ya, padahal ini tempat yang datang tak perlu visa, tak perlu pakai pasport, betul kan? Lagi payah nak pergi London, lagi payah nak pergi New Zealand, kan? Kena ambil urusan visa, pasport, beli tiket. Masjid tak payah, tapi masjid jadi tempat paling jauh dalam hidup segelintir. Ya, kenapa? Sebab Allah uji dengan kesenangan. Dan Allah sebut dalam Quran, wa idza massahu syarru, tapi bila Allah timpakan keburukan, kesusahan, fadhu du'a'in 'arid. Rupa-rupanya dia boleh doa panjang lebar. Dalam Quran sebut. Boleh, maknanya ada doa panjang lebar. Masa senang doa pendek. Ambil 3 in 1, 5 in 1. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Masuk dah semua tu. Ya. Masa untuk Allah tu disingkat-singkat kan. Sebab Allah kata, masa kamu susah, fadhu du'a'un 'arid. Fadhu du'a'in 'arid. Maknanya, boleh pula dia doa panjang lebar. Boleh pula lama dia berdoa. Allah sebut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang kerja kita, tugas kita apa? Berdoa kepada Allah agar momentum kita ni bagus. Ya, agar jalan yang kita tempuh ini jalan yang benar, jalan yang lurus. Dan satu doa yang Ustazah akan akhiri pada petang ini, pertemuan kita, ialah doa yang diajar oleh Nabi SAW kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Yang Nabi sebut sebagai jawami'ul kalim, doa yang kompres, doa yang sempurna, doa yang semua ada dalam tu. Ya, doanya berbunyi, Allahumma inni as'aluka min khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udzu bika min asy-syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam. Ya Allah, aku minta kebaikan, segala-gala kebaikan
tinggal satu. Sama ada yang cepat maupun yang lambat, yang aku tahu dan yang aku tidak tahu. Dan aku berlindung daripada keburukan segalanya. Cepat, lambat, aku tahu ataupun aku tak tahu, semua aku berlindung. Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa a'udzu bika mimma ista'adha minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Aku minta ya Allah segala yang dimohon oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan aku berlindung daripada keburukan semua yang Nabi berlindung ya Allah. Kan kompres doa. Allahumma inni as'aluka al-jannah wa ma